Penyampaian maklumat kepada kumpulan sasaran perlu diubahsuai bagi memastikan informasi yang disalurkan dapat difahami dengan baik. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata beberapa perkara sedang dirangka untuk ditambah baik termasuk pelbagaikan penggunaan media sosial bagi menyalurkan maklumat. Mungkin manifestasi penyampaian maklumat itu perlu kita ubah suai supaya komuniti di satu-satu lokasi memahami perkara itu. Sekarang ni melalui RTM, melalui penyampaian berita dan juga penyampaian maklumat rasmi itu berjalan dan agak banyak. Tapi sama ada difahami ataupun tidak, sekiranya ada keperluan untuk melakukan perubahan cara kita menyampaikan maklumat ini dalam keadaan media sosial, konten pelbagai. Fahmi menyatakan semasa merasmikan Pusat Sebaran Maklumat Nasional NADI oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di pekarangan Masjid As-Saadah di Kampung Datuk Said Tambahan Manjoi, Ipoh. Beliau mengulas mengenai keyakinan rakyat terhadap kerajaan perpaduan selepas keputusan pilihan raya Sungai Bakap Pulau Pinang Sabtu lalu. Perkasa sektor pelancongan di Kubang Pasu dan MADA mahu cari penyelesaian terbaik tangani keluhan pesawah. Antara paparan berita langsung dari Kedah bersama Nur Izzati Cik Ani. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kubang Pasu bukan sahaja terkenal sebagai kawasan industri berteknologi tinggi, malah mempunyai pelbagai aktiviti pertanian dan pelancongan yang berpotensi untuk dimaju dan diperkasa sesuai kedudukannya sebagai laluan keluar masuk sempadan Malaysia-Thailand di utara tanah air, iaitu Bukit Kayu Hitam. Pegawai Daerah Kubang Pasu, Muhammad Mahazi Ibrahim berkata, antara aktiviti pertanian yang dijalankan termasuk projek tanaman nanas MD2, timikai fertigasi, kelapa dan durian. Bagi sektor pelancongan pula, Kubang Pasu mempunyai beberapa destinasi menarik, antaranya Bukit Telipung Changlun, Bukit Mokcun dan Gua Kerbau, Kok Diang serta Bukit Wang Jitra. Paling penting, aspek kebersihan diberi keutamaan. Saya yakin kalau kita bersih, kalau kita cantik, kawasan laman kita cantik, jalan raya kita cantik, sungai kita cantik, parit kita cantik dan sebagainya, saya rasa itu juga adalah menjadi satu pemangkin ataupun produk dan untuk menarik orang datang untuk melihat Kubang Pasu. Beliau merasmikan program Hari Bertemu Pelanggan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dan Hari Tekno Padi di Bukit Kayu Hitam. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS diminta menyelenggara dan mendalamkan Sungai Pendang dan beberapa sungai lain yang berada di kawasan rendah. Ia bagi mengelak kawasan sawah padi ditenggelami air, terutama ketika musim tengkujuh atau ketika hujan lebat. Pengerusi Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA, Datuk Dr. Ismail Saleh berkata, kedudukan Sungai Pendang yang rendah menyebabkan air dari sistem perparitan MADA Wilayah 3 tidak dapat mengalir ke sungai utama dengan cepat. Kira-kira 500 hektar sawah padi juga berada di kawasan rendah yang berisiko berlakunya banjir. Katanya, MADA sedia bekerjasama dengan JPS dan pihak berkepentingan lain untuk mencari penyelesaian terbaik. Dari segi kawalan, mungkin di sini masa-masa yang akan datang perlu ada pintu untuk memastikan bahawa aliran keluar masuk ke kawasan saliran MADA ini dapat dikawal dan bidang kuasa itu sekali lagi adalah dalam bidang kuasa JPS. Beliau meninjau sistem perparitan MADA di Sungai Pendang, Pendang. Baru-baru ini, kira-kira 30 pesawah di Kampung Alor Ali, Kampung Tok Pauh dan Kampung Alor Mengkuang tidak dapat memulakan penanaman padi selepas sawah ditenggelami air. Menjuarai persembahan terbaik dan menang tempat ketiga, pertandingan akhir lenggok Cinta Sayang di Jitra baru-baru ini disifatkan sesuatu yang luar biasa buat pelajar sekolah rendah SK Bandar Putrajaya, Sungai Petani. Ini kerana kumpulan tari Citra Kasturi, sekolah berkenaan perlu bersaing dengan mereka yang lebih dewasa dan berpengalaman. Tiga penghargaan.
3,000 ringgit itu bawa datang buat kesudian menyampaikan hadiah. Terima kasih. Guru Tari Zuhaida Mansur berkata, kejayaan ini merupakan pencapaian terbaik selepas sekadar memperoleh sagu hati tahun lalu. Menjalani latihan singkat, elemen tarian lenggok keaslian dan tarian masyarakat diterap dengan menekankan konsep keceriaan dan kasih sayang rakyat Kedah. Tapi alhamdulillah lah, sebab pembawakan budak-budak ni kita dah semai mereka dengan semangat, kita suntik mereka dengan semangat dan mereka dapat bawa dengan baik. Dorongan tu dah sebenarnya datang daripada mungkin kerjasama daripada guru, waris, juga PIBG serta orang-orang yang berada di sekeliling kami inilah yang banyak memberi sokongan. Kejayaan berganda meraih persembahan terbaik, mereka membawa pulang RM3,000 dan RM6,000 trofi dan sijil penghargaan selepas dinobatkan di tempat ketiga. Ini pula kisah bayi berusia 6 bulan, Nur Afiyah Haura yang menggunakan alat pernafasan sejak dilahirkan. Ekoran komplikasi rahang, Afiyah tidak dapat bernafas dengan sempurna. Ibunya, Nur Hasnadia Muhammad, 25 tahun berkata, Afiyah diberi minum susu khas melalui tiub. Sekurang-kurangnya 5 tin sebulan diperlukan dengan kos lebih RM600. Saluran pernafasan ini hanya boleh dikeluarkan dalam tempoh 4 jam dan perlu digunakan semula selama 20 jam. Bapa bayi ini, Abdullah Syahid Muhammad Nur, 25 tahun, hanya bekerja di kilang manakala Nur Hasnadia terpaksa berhenti kerja untuk memberi tumpuan kepada Afiyah. Ikutkan macam ikut rawatan sebenar dia, doktor nak buat tracheostomy untuk dia. Tepuk ya, tapi kami macam tak mampu nak jaga benda tu. So saya berharap dia cepat sihatlah dengan rawatan yang macam ni. Kalau macam bila kita buat tracheostomy tu, doktor kata dia ada baik buruk dia. Kalau macam ada yang positif, cepatlah untuk dia. Dia tak penat macam ni, tak guna tenaga dia sendiri. Nur Hasnadia yang menetap di Taman Ru Tikam Batu, Sungai Petani, turut memohon bantuan Lembaga Zakat Negeri Kedah. Orang ramai yang ingin menyumbang boleh berbuat demikian menerusi nombor akaun tertera. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari negeri Jelapang Padi, Kedah. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Saya Nur Izzati Ciani. Assalamualaikum. Terima kasih. 222 kilogram minyak masak paket bersubsidi disita Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Kulim. Ia dipercayai disorokkan di sebuah premis di Taman Makmur dekat Kulim semalam. Pengarah KPDN Kedah Muhammad Nizam Jamaluddin berkata sepasukan anggota KPDN Kulim melakukan tindakan penguatkuasaan kira-kira 12 tengah hari terhadap premis yang didapati enggan menjual barang kawalan itu. Tindakan awal dilakukan dengan membuat uji beli melalui Opsama dan mendapati tiada minyak masak paket 1 kilogram dipamerkan di rak jualan. Kes siasat mengikut Seksyen 16A-1-A Akta Kawalan Bekalan 1961 dalam kurungan Akta 122. Sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM1 juta, manakala bagi kesalahan berikutnya tidak melebihi RM3 juta bagi orang perseorangan atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Bagi syarikat denda tidak melebihi RM2 juta, manakala kesalahan berikutnya tidak melebihi RM5 juta. Kes juga boleh disiasat mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 dalam kurungan Akta 613. Dua beradik berusia 2 dan 3 tahun kritikal selepas termakan keropok segera yang digaul bersama racun tikus oleh pekebun. Kejadian berlaku di Kampung Padang Ubi Labu Besar, Kulim, Kedah. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Muhammad Azizul Muhammad Khairi berkata keropok itu digantung oleh pekebun pada dawai besi di sekeliling pagar bertujuan memerangkap monyet. Kejadian disedari ibu mangsa kira-kira pukul 11 pagi selepas mendapati kedua anaknya muntah dan mulut berbuih. Mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Kulim. Pegawai perubatan mendapati kedua beradik itu dalam keadaan kritikal dan dirujuk ke Hospital Besar Pulau Pinang untuk rawatan lanjut.
College Universiti Islam Perlis KUIPS dan Universiti Multimedia MMU menandatangani memorandum persefahaman MOU dalam usaha meningkatkan kecemerlangan kedua institusi ini. MOU ini juga bagi mengukuhkan komitmen kerjasama dalam bidang akademik, pendidikan, aktiviti dan perkongsian pintar demi kepentingan bersama. Rektor KUIPS Profesor Dr. Muhammad Ruzaimi Ramli memaklumkan antara kerjasama yang telah dipersetujui ialah penerimaan pelajar dari MMU atau KUIPS untuk mengikuti program pengajian lanjutan yang bersesuaian. Selain itu, kedua-dua pihak juga bersetuju untuk menerima pelajar bagi melaksanakan latihan industri di institusi masing-masing selain bekerjasama dalam perkhidmatan rundingan dan pakar. Kerjasama ini juga akan membuka peluang baru untuk pembangunan akademik dan inovasi sekaligus dapat membantu meningkatkan imej kedua institusi di peringkat global. Beliau memaklumkannya pada majlis tanda tangan MOU antara KUIPS dan MMU yang disaksikan pemangku Raja Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail. MMU diserai 80 pelajar dan 25 kaki tangan berada di Perlis bagi menjayakan projek mendakap alam iaitu menyiapkan mural di projek transformasi diraja Kampung Nelayan warna-warni seberang ramai Kuala Perlis.